Sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertamanya marilah kita sama-sama sekali lagi merendahkan diri kita, menghadirkan rasa bersyukur, berterima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpahan rahmat dan juga nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita yang terlalu banyak, yang tidak mampu untuk kita hitung dan kita nilaikan. Dan di antara nikmat rahmat yang paling besar yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita pada hari ini tidak lain tidak bukan yang dengan pengutusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Taala sebutkan itu, dia tidaklah yang mengutuskan kaum Muhammad kecuali sebagai rahmatan lil alamin, sebagai suatu rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada sekalian alam. Bahkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang membawa kalimat tauhid, risalah ilahi, kalimat yang akan menyelamatkan kita semua di yaumul mahsyar, dan amanah tanggungjawab yang diganas oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini telah dilaksanakan dengan sempurnanya oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu suatu perkara yang pasti. Dengan sifat-sifat yang wajib bagi Rasul, yang benar, yang bijaksana, yang menyampaikan, yang amanah, maka segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang sepatutnya disampaikan kepada sekalian manusia ini sudah pun dilaksanakan dengan sempurnanya oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma sidang jemaah yang saya kasihi sekalian, kita dah pula pada hari ini bagaimana kita nak mensyukuri akan segala nikmat-nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Itu masalah kita. Tanggungjawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah membagi Rasul laksanakan dengan sempurna. Tidak ada sebarang alasan, tidak ada sebarang excuse daripada kita umat pada hari ini untuk kita mengatakan bahawa ada perkara-perkara yang kita tidak tahu. Sekiranya ada juga yang mengatakan tidak tahu, maka dia akan balik pada persoalan kenapa tak tahu. Dan bila persoalan kenapa tak tahu, dia akan pergi kepada nak tahu, kena belajar. Jadi akan pergi lagi pada persoalan kenapa tak belajar. Pada hari ini sepatutnya tidak ada alasan, tidak ada alasan kenapa kita tak belajar. Walhal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga telah memberi pesan, memberi ingat bahawa saja menuntut ilmu itu suatu perkara yang fardu, wajib, mesti. Sesibuk mana kita sekalipun sidang jemaah yang saya kasih sekalian, banyak perkara mana sekalipun urusan duniawi kita pada hari ini, cubalah sedaya upaya kita menempatkan diri kita dalam majlis-majlis ilmu. Cuba. Tak kisahlah sama ada di surau ini di mana sekalipun, pastikan. Bukan setakat Rasul suruh saja menuntut ilmu, diberikan lagi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu juga disebutkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita yang berjalan tadi untuk datang ke majlis ilmu, berjalan untuk menuntut ilmu, insya-Allah sebagai disebutkan oleh baginda Rasul, Allah Ta'ala akan memudahkan jalan kita semua untuk menuju ke syurga Allah Ta'ala. Bukan saja hakim. Yang kita mahu kena start kereta, kena jalan kaki, kena naik motor, kena bayar tol kalau ada. Tapi kalau kita awal sini masih ada sebagai contoh saja. Jadi semua itu
Rasul sebutkan insya-Allah Allah akan permudahkan jalan kita untuk menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Berada kepada kita dalam majlis ilmu yang mudah-mudahan kita semua, saya sendiri, sidang jemaah yang saya kasih sekalian, lagi sekali disebutkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bagaimana sekalian makhluk Allah Taala, hatta ikan di lautan juga turut mendoakan keampunan kepada kita semua. Tak boleh. Dan disebutkan juga dalam hadis yang lain, di mana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebutkan itu bahawasanya malaikat-malaikat Allah Taala menaungi mereka yang berada dalam majlis ilmu dengan sayap-sayap. Rahmat Allah Taala melimpah-limpah sekiranya kita meletakkan diri kita di dalam majlis ilmu. Cuma perkara itu semua tak nampak dilihat. Cuma perkara itu mesti kita imani dan yakini itu. Sebab tak nampak pun, tak nampak bagaimana rahmat Allah Ta'ala. Bukanlah kata kita boleh nampak dengan jelas. Maksudnya bila habis kuliah keluar tubuh, dah ada orang tunggu, dah beri duit. Apa ada dekat kita dapat 500 kan? Itu nampak terang macam itu mungkin ramai lah. Surau-surau mesti penuh. Kan berkumpul-kumpul, tak muat, kena buat kemah lagi. Itu kalau kata nampak yang Allah Ta'ala janjikan. Kalau kita nak andai dalam bentuk kita pada hari ini, walau yang Allah Subhanahu wa Ta'ala janjikan itu jauh lebih bernilai, lebih berharga daripada duit 500 sebagai jauh bernilai. Dan sebab sekali Allah Subhanahu wa Ta'ala janjikan itu tadi adalah kesenangan untuk kita semua di kehidupan kita yang sebenar, yakni di negeri akhirat. Itu kehidupan kita sebenarnya. Kehidupan di atas muka bumi ini, sidang jemaah yang saya kasih sekalian, banyak dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan na'ibun walahu, itu saja. Akhirat itulah kehidupan yang sebenarnya. Cuma di dunia ini, inilah tempat yang kita patutnya jadikan untuk kita semua mencari sebanyak mungkin amal dan berkat untuk kita beroleh bahagia di akhirat. Dunia kita ini tak lebih daripada itu. Perkara ini juga sudah ditunjukkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah pun saya ceritakan pada pertemuan sebelum-sebelum ini. Baik sekalian jemaah yang saya kasih sekalian, jadi insya-Allah pada malam ini kita lihat lagi buku kita ini adalah berkaitan al-du'ulil mu'minin, permata bagi orang beriman, himpunan hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ringkas dan banyak pengajarannya yang boleh untuk kita sama-sama kuatkan diri kita untuk beramal. Segala sunnah-sunnah Rasul inilah yang sepatutnya kita cuba sedaya upaya usahakan untuk kita amal dalam kehidupan kita. Kerana kita ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tidak ada yang lain yang mesti kita ikut kecuali apa yang telah ditunjukkan, yang disuruh, yang keluar daripada mulut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada yang lain. Memang itulah kita nak ikut. Tak boleh nak cari idola yang lain, tak boleh. Idola yang sebenar-benarnya lah. Tapi kalau nak kata untuk sembah kat saya saja, itu pada saya tak ada masalah. Tapi idola yang sebenar, yang hakiki, yang menjadi ikutan kita, yang lain tidak bukan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dari hadis daripada Abu Muhammad Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Tidak beriman seseorang dari kamu sehingga hawa nafsunya mengikut apa yang aku bawa. Kita ini sidang jemaah yang saya kasih sekalian, kita semua ni ada kehendak, ada cita rasa, ada keilmuan kita sendiri. Jadi selagi mana kehendak kita, selagi mana cita rasa kita, keilmuan kita tidak sebagaimana yang ditunjukkan, yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
belum lagi benar-benar kita ini beriman pada Allah Ta'ala. Itu kita tak rasa kita ni dah okey dah hari ni, yang kita tak rasa kita dah boleh balik masjid, surau berjemaah, yang kita dah rasa kita dah boleh baca Quran tiap-tiap hari, yang kita dah boleh puasa tu contoh, yang kita dah boleh tiap-tiap tahun pergi umrah contoh, sebab ramai juga orang pada hari ini semayang, baca Quran, tapi perangai ya Allah, lebih bodoh daripada orang tak semayang bangun pagi. Jadi bagaimana begitu? Baca Quran, tapi segala apa yang ada dalam Quran tak ikut, buat ikut cara dia sendiri tu. Keluar daripada majlis surah, habis dia baca Quran. Hak mana suka kata orang, hak mana jenis orang kata suka menipu hak mana jenis suka curi tulang masa kecil tulang. Seolah-olah kita pada hari ini mengasingkan baca Quran, kuat baca Quran, tiba kehidupan sudah tiap nak buat apa sekali pun. Itu sebab ibadah Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak benar-benar beriman. Selagi mana hawa nafsu kita, kehendak kita rasa kita ikut cara itu, belum lagi benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan kata perkara ringan, bukan kata perkara mudah. Jadi ini saya kata taksirkan kepada saya sendiri. Banyak lagi maksudnya kehendak kita itu ikut je cara itu. Kehendak kita ni kita tak pernah terfikir pun, tak pernah nak disandarkan pada bila nak buat satu perkara agak-agak ini sama tak dengan yang kehendaki oleh Rasul. Jangan sangat. Kita boleh berfikir sampai di situ. Tapi andai kata kalau setiap gerak langkah kita boleh fikir sampai ke situ, Masya Allah, hebat. Dan itulah juga yang kita kena tak capai. Jadi sila jemaah yang saya kasih sebenarnya, yang kita pada hari ini yang masih lagi berada dalam aura ma'al-hijrah, suka juga untuk saya sentuh sikit perkara ini dari sudut kacamata saya, ringkas saja insya-Allah. Mudah-mudahan insya-Allah boleh lagi tuan-tuan dan puan-puan dan jemaah yang saya kasih memperbagaikan cara bagaimana untuk menerima setiap peristiwa penting yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin insya-Allah sesuai ini pun akan mengajukan juga lah ceramah Majrah, tapi yang itu ustaz tu pencara. Tuan-tuan dan puan-puan, ini saya punya view. Saya punya cara melihat sesuatu perkara itu. Saya suka untuk saya kongsikan, mudah-mudahan ada manfaat untuk saya sendiri dan untuk sidang jemaah yang saya kasih sekalian. Baik, kita pada hari ini sabar tahu, bila datang tarikh-tarikh penting dalam Islam sebagai contoh 1 Muharram, 12 Rabiul Awal, kita datang Rejab dengan Nabi Islam dan sebagainya, Syaban dan sebagainya. Jadi kita sambut sabar tahu. Hak mana dah umur 50 tahun, dah 50 kali sambut. Mana kira? Hak mana dah umur 1 tahun, dah 1 kali sambut. Beragam, macam semalam kita beragam daripada berbagai penjuru, daripada dataran ada, daripada Padang Merkuh ada, daripada Masjid Jamin ada, daripada depan Hotel District pun ada. Kita beragam ke Masjid Negara, mana ikut Alhamdulillah, mana ikut tengok TV pun okey juga. Mana membuka cuti semalam pun tak apa, ambil peluang nanti tu. Sekali-sekali kerana cuti seronok, masa aku boleh duduk apa nanti tidur. Ada besok sebelum tidur kita tengah subuh atau siang. Baik, cuma sidang jemaah yang saya kasih sekarang. Di dalam kadang-kadang saya lihat kita mengadakan sambutan tarikh-tarikh penting ini tadi. Macam contoh semalam pergi mana pelbagai kontingen yang ada. Cuma kadang-kadang sikit tak datang sebagai contoh perempuan banyak nak sangkut sikit dalam bab penampilan. Yang datangnya dengan baju getah, nampak lepuk-lepuk tubuh badan, tonjol sana, tonjol sini, lepas tu bersuka dia. Bukan ada salah, bukan kata datang Majrah masa serta
sahaja. Maksudnya dalam konteks yang kita katakan lebih, berlaku percampuran yang tidak ada kawalan, kan? Jadi apa maknanya kalau begitu? Apa maknanya? Apa jalan? Saya berjalan saya tak ada masalah. Kita terus tak terus pun. Pernahkah itu dalam kita buat contoh pada hari ini kita bercerita hijrah? Pernahkah kita cuba hayati dalam kita berjalan tak sampai 10 km pun, tak sampai 5 km, dalam 1-2 km tadi dah kita terasa mengap, dah terasa lemuk, dah terasa nak cari air, penat. Terus sampai di masjid ini mana kan? Pernahkah kita dalam kita berjalan ini kita cuba insafi bagaimana susahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Susahnya bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan masyarakat yang pada ketika itu menolaknya secara total di bumi Makkah. Bagaimana terpaksa berhadapan dengan tentangan yang cukup hebat. Ada di kalangan sahabat yang syahid, ada di kalangan sahabat yang seksual dan sebagainya. Bahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun melalui saat cukup detail. Keluarga di bawah, makan susah dan sebagainya. Diancam pun perintah Allah hijrah sekalian ujian. Terpaksa meninggalkan kampung halaman, tanah air tempat kelahiran, tinggalkan segalanya. Demi apa? Demi untuk memastikan risalah Allah Subhanahu wa taala ini, kalimat tauhid ini tadi dapat dirasakan oleh semua umat manusia. Betapa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan pengorbanan yang cukup besar. Berjalan, keluar dalam mana untuk mengelakkan daripada dibesar. Kalau sepatutnya nak pergi ke Madinah, jangan ikut sini sebagai contoh, tapi terpaksa ikut jalan sini. Supaya apa? Supaya tidak iksa. Dalam riwayat menyebutkan berjalan sejauh 5 batu, hampir dekat 10 km. Hampir lah. Kemudian terpaksa dengan memanjat bukit tu yang diriwayatkan berbatu, sehingga disebutkan pecah kaki Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kesusahan, keperitan yang dilalui oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita pada hari ini sama baca tak satu sama. Dapat baca sponsor dari Rupiah. Satu maknanya. Kalau inilah kita pada hari ini sekadar buat kali ini melengkapkan rutin, memang tak ada makna, tak ada beda. Sebab kita letak pada hari ini sebagai penghayatan penjiwaan kita. Supaya apa? Supaya datang dalam hati saya balik kita, Allah macam ni Rasulullah ini. Susahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa risalah Allah Subhanahu wa taala, kalimah tauhid yang disebarkan kepada semua manusia. Betapa mudahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terpaksa berkorban semua perkara demi apa? Demi untuk umat manusia, demi untuk kita juga pada hari yang mengasai mengecapi nikmat kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi sejauh mana kita pada hari menghargai kalimah yang diperjuangkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat. Sebab kita berada pada garis Islam, besar. Jadi apa faedah sambutan sebenarnya? Andai kita masih lagi berada di tahap itu. Sebetulnya sudah jemaah yang saya kasih, kita mana di ruang diadakan secara khususnya, peringatan untuk tarikh-tarikh penting itu. Patutnya kita juga inisiatif sendiri ambil peluang untuk dari sehari ke sehari kita semakin membenihkan rasa kita dan kasih kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kan telah disebutkan sebelum cinta dan kasih kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat penting. Kita pada hari ini jiwa kita kosong dengan mahabbah, kosong dengan kecintaan dan kasih kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kosong. Apa bukti? Bukti senang ni berapa kali nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ungkapkan, kita sebut pada hari ini. Ingat pun dah bayang kan? Kita pun belum tentu lagi ingat dengan hati, dengan akal, fikiran itu belum tentu lagi.
Aku penghayatan. Kita pada hari ini kosong pada penghayatan. Itu sebab kita tak pernah berfikir, tak pernah muhasabah. Jadi sepatutnya dengan kita senantiasa mengingati dengan adanya majlis-majlis program-program seperti itu, sepatutnya kita terus dengan inisiatif dari setahun ke setahun tambah belajar sirah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Belajar bila datang Rabiul Awal yang Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita sibuk Maulid bid'ah tauhid itu kan ada itu lagu tadi. Habis Maulid berdakwah masuklah kerja. Saya pula itu pasal ini wajib masuk ini. Itulah begitu. Bergaduhkan perkara-perkara seperti itu. Walaupun di sana ada perkara yang besar penting untuk kita cuba semai dan peningkan dalam diri kita, tak buat apa. Suka untuk menyebutkan diri kita dalam perkara-perkara hukum ayat kekhilafiyah. Yang perkara ini di mana? Tak akan ada kata putus. Mudah nak kekhilafiyah, perkara yang tidak didatangkan nas secara patah ini. Maka di sana ruang untuk ulama berbincang berbagai pendapat. Kan? Bila mana satu perkara itu kita datang dengan nas yang patah, yang putus. Itu ruang ulama. Jadi kita tak ada apa. Pasti akan ada ulama A kata begini, ulama B kata begini, ulama C kata begini. Tak nak ikut ulama A, ikut ulama A. Nak ikut ulama B, ikut ulama B. Janganlah kata bila kita ikut ulama A, ulama B sesat, masukkan tak boleh. Itu kita pada habis ini berlalu itu saja. Sabar tahu. Itulah sabar tahu. Dan jemaah yang saya kasih, walau setiap peristiwa yang berlaku Nabi Muhammad SAW itu tersangat banyak pengajaran yang ada kita pelajari yang insaf. Patut-patut kita belajar, kita tengok sirah Nabi Muhammad SAW. Sedih ini saya mampu itu. Bayangkan Nabi Muhammad SAW. Bermula seawal bagaimana? Seawal sebelum kelahiran bangku datang. Kanak-kanak mak pula meninggal, tak ada mak, tak ada ayah. Bahkan seawal apa? Seawal mereka akan mencari ibu susu lagi. Tak nak orang ambil, tak ada ayah. Tak ada orang. Patut ini ikutlah kasih Rasulullah untuk menjadi kita mahabbah kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita nak tanam, itu yang kita nak sebarkan, itu yang kita nak suburkan. Supaya apa? Sebab bila dah ada kecintaan, bila dah ada kecintaan, selesai bagaimana? Rasul suruh apa? Nak buat? Pasal berapa? Rasul suruh buat apa? Siwak, contoh, makan, kanan, doa, baca bismillah, banyaklah. Setiap gerak hidup Rasul sallallahu alaihi wasallam sunnah yang boleh kita ikuti, patut kita ikuti. Kenapa tak cinta dan kasih kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam? Tapi kita pada hari ini beramai dengan kita yang beramal dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beramal dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam itu dah hasil daripada kecintaan. Sebagaimana dia ada kecintaan, kita kurang kekuatan untuk beramal dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita kuat ini sunnah nikah, sunnah nikah lagi. Lepas nikah di sunnah ni beria, lepas nikah dia sunnah. Itulah kuat. Kita jemaah yang saya kasih, sama-sama dia cuba ubah gaya kita, cara kita datang hari-hari kebesaran Islam yang berkait dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambil peluang untuk belajar sirah kisah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedikit demi sedikit.
Pada 10 tahun, 20 tahun terus sambut makna ceramah dengan Rasul Isra Mi'raj dan sebagainya. Takkan tak ingat lagi pun. Kan? Ada patutnya ingat kan dekat cerita Rasul sendiri pun. Kan? Pada waktu ini ingat dah pun. Bercerita dah Rasulullah bila lah ini, bagaimana keadaan waktu. Kalau sampai kita sampai tahu itu Allah takkan tak ada rasa cinta daripada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Di mana para sahabat yang pertama sekali yang ada dalam jiwa mereka adalah keyakinan mereka, kecintaan mereka kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu sebabnya bila datang dia risalah tauhid daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka terima. Ya, tidak dimaafkan saya kasih. Dalam peristiwa hijrah itu juga dapat melihat itu bagaimana kasihnya seorang sahabat yang mana disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kisah sahabat ini Al-Quran yang saya nampak istimewa. Dia kerana apa? Kasih cintanya pada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam bersangat. Nak masuk puasa, tak bagi Rasul masuk dulu. Dia cek selamat atau semua, baru masuk. Tengok ada lubang, dia tutup kaki dia supaya apa dapat ada lubang tersebut ada dalam isi. Itu semua patut dipahami. Kita betul-betul ya, sedang maaf saya kasih. Kaki dibantu, binatang berusaha sakit, mereka saya bantu. Pun tak mengadu pada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab aku tak akan Rasul dengan mereka lainnya. Sampai banyak daripada Rasul, kisah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ini banyak yang sepatutnya kita belajar, yang sepatutnya kita ambil peluang untuk mempelajari. Tetapi bila kata Abu Judi, carilah ilmu. Sepatutnya kita yang belum itu. Kalau tak kita tak baca cari buku-buku sirah, baca sikit, tengok sikit. Ini kita macam-macam dah masuk program. Lagi Al-Anda tak bantu ayat beraya semua besar. Tetapi tak ada biasa. Ada juga. Kali ini kita balik. Kita tidak lagi. Ya, dari hijrah untuk diaplikasikan dalam kehidupan pada kita tak berlaku. Kekal kita takut sama. Muslim, semua Islam. Yang ternak pada kita dengan hijrahkan daripada Muslim kepada mukmin. Itu hijrah kita pada hari ini sedang maaf yang saya kasih. Itulah hijrah kita pada hari ini. Sebab hijrah secara rohani tak pernah terputus. Sebagaimana disebutkan oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, yang hijrah itu tak terputus. Selagi mana pintu taubat itu masih terbuka, hijrah itu masih tetap berlaku, pasti berlaku, mesti berlaku. Dan pintu taubat itu hanya akan tutup bila mana matahari dah terbit daripada barat. Jadi hijrah itu masih berlaku pada kita pada hari ini. Ya, secara rohani, ya, bukan secara fizikal. Sebab secara fizikal tidak ada lagi dah. Hijrah sebagai Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang merasa tak ada lagi, habis. Ya, cuma kita hijrah secara terjemahannya berpindah itu adalah berpindah berjaya daripada hidup fikir untuk berada. Ini ceritanya hijrah dari sebelum syar'inya dan tak ada tidak berlaku. Tapi hijrah secara rohani itu tak berlaku pada kita pagi ini. Sebab apa? Sebab kita tidak pernah cuba untuk menjiwai iman hayat. Setiap berlaku pada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk apa kita belajar dengan hayat ini? Untuk ada kecintaan kita kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa kita cinta kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam? Sebab kita cinta dan kasih kita kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Segala apa yang boleh bagi Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, kita yang kita tak buat. Sebab apa kita cinta dan kasih kepada Rasul. Dan apa yang kita buat sebagaimana dikehendaki oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, itulah juga yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak akan sama sekali bercanggah. Taat Rasul bermakna kita taat pada Allah Subhanahu Wa Taala.
Tak boleh kita cuba nak create cara sendiri. Tak boleh. Tak boleh. Kan? Cara Rasul outdated. Kita zaman canggih sekarang kena create cara kita sendiri. Kan? Supaya saya sampai buat kereta model contoh jalan-jalan maksudnya kita kan? Tak boleh. Hukumannya pun bila menyebut perkara agama, bila menyebut perkara kita ini sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, mesti ikut dengan cara sebagaimana ditunjukkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab hadis ini disebutkan kita tidak benar benar beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, selagi mana hawa nafsu kita, kehendak kita tidak setara dengan apa yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sudah maaf yang saya kasih sekian. Dan banyak dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala menyebutkan juga surah Sad. Dan jangan kau berhawa nafsu, kerana demikian itu akan menyesatkan dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Proses penghijrahan iman itu daripada keadaan yang baik kepada lebih baik atau keadaan yang tidak baik kepada yang baik. Proses penghijrahan iman kita ini sedang jemaah yang saya kata mesti kita senantiasa lakukan, usahakan mesti. Sebab apa? Di sekeliling kita ini tadi, khususnya iblis, syaitan itu tadi akan senantiasa mencari jalan untuk merosakkan jahanam dan itu kerja mereka dah. Dan mereka tidak akan pernah memutus asa, tidak akan pernah give up. Andai kata mereka tewas kejap, mereka dulu cari strategi lain. Takkan. Sehinggalah hari kiamat mereka akan terus-menerus merosakkan kita ini. So, itu sebabnya kita jangan sekali-kali terpesona. Sebab banyak juga kita pada hari ini terpesona. Terpesona dengan apa? Dengan amal ibadah kita. Habis. Terpesona dengan apa? Terpesona dengan ilmu kita. Habis. Ya, sebab itulah di antara kaedah dan cara bagaimana syaitan kita untuk merosakkan mereka yang berilmu, mereka yang beramal. Dengan cara macam tu, memasukkan rasa terpesona kita dengan amal kita, terpesona kita dengan ilmu kita. Habis. Berjaya syaitan. Iblis. Ya. Quran Allah Subhanahu wa taala seperti inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Syaitan ini musuh, maka jadikanlah musuh. Perang senantiasa, berjuang senantiasa. Ya. Dan siapa yang berkata hijrah iman kita kena senantiasa berjuang. Senantiasa berjuang. Ya. Dan syaitan itu kerjanya apa? Inna ma yad'u hizbahu yakunu min ashabis sa'ir. Cari teman, cari kawan untuk dijadikan teman sepenerakan. Ya, itu kerja kita. Akan mereka berprestasi. So janganlah kita pula dah boleh datang masjid surah, boleh baca dah cukup lah. Memadai. Khususnya lembab menuntut ilmu. Jangan sesekali merasa cukup dengan apa kita. Dan Allah Ta'ala itu sangat-sangat luas. Quran sudah sebut. Kan? Pokok-pokok kayu di bidang bina, air laut tadi di awan untuk menyelesaikan malam. Tak cukup. Tak cukup, banyak. Kita nak kita supaya mati, kita belajar mati Allah tak tahu. Belajar. Tapi sebab banyak kita pada hari ini, sebab tak belajar, tahu belajar dah. Kan? Itu banyak. Tak belajar apa mereka semua dah tahu dah. Apa yang cukup. Itu penyakit. Itu penyakit yang datang pada syaitan. Dan nafsu kita di atas sekalian suka. Itu nafsu. Sebabnya dalam hadis ini Rasul sallallahu alaihi wasallam minta supaya tak nak nafsu kita, kehendak kita, jiwa kita, kemauan kita mesti sekali dengan apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam surah Sad itu sendiri pun ayat 26 Allah sudah sebut nafsu kita yang terluka akan menyesatkan kita dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Nafsu itu nafsu. Ya, itu sebab nafsu ini kita mesti asuh, mesti didik dengan bagaimana banyak istighfar. Itu cara nak basuh ajar nafsu itu. Banyak istighfar, banyak zikrullah, banyak tafakkur, fikir. Tafakkur fil khalqillah, kejadian Allah Ta'ala fikir. Muhasabah, hitung diri senantiasa. Benda-benda macam tu nak tekan nafsu supaya nafsu itu sedar sikit nafsu. Kan?
bahawa Allah semua yang kita rasa seronok sangat itu Allah Ta'ala yang beri. Kenapa dia seronok sangat dengan apa yang Allah beri? Kenapa jadi lupa diri? Tekan, cakap dengan nafsu kita, cakaplah. Kesalahan orang tu tak ada masalah boleh. Cakap dalam pasal air, cakap seorang, wah, itu tak masalah. Dia selalu buat kereta seorang, okey, insyaAllah. Tekan, saya boleh apa ni, supaya kita cerita sikit. Yang kadang kita lupa, dan sekali pada orang cakap pun sihat dan dia boleh mudah dia bagah dia dia mudah kan macam mana dan sebagainya cuba cakap beri orang banyak puasa beri banyak boleh tak betul sedar dan Allah Ta'ala ada banyak kenapa dah sedar lagi sebab kadang-kadang kita banyak berlupa sedang maaf yang saya kasih jadi kita ada boleh dengan berapa itu mudah-mudahan insyaAllah dengan kita senantiasa istighfar, senantiasa tafakur, senantiasa muhasabah, senantiasa mendekatkan diri kita dengan majlis-majlis ilmu, senantiasa mendekatkan kita dengan banyak beramal. Cuma itulah sebab dia sebut amal, nak tak nak al-ilmu imamun, kata orang. Nak tak nak dia sebut amal, mesti dimulai dengan ilmu. Wal amal tabi'ah, amal itu mengikuti selepas ini. Nak beramal sila jemaah yang saya kasihkan mesti ada ilmu. Sebab khawatir kita amal kita tak kena cari. Khawatir kita amal kita ikut cara kita sendiri. Itu tadi masalah. Itu masalah. Itu sebab ilmu sangat penting. Wajib. Ini ilmu kita nak belajar dan sebagainya. Jadi mana ada pada hari ini lepas tu kalau istilah orang saya bodoh-bodoh. Banyak. Itu. Kalau saya istilah orang saya bodoh tak boleh ajar, cerdik tak boleh tumpang. Banyak tak begitu. Dia dah bodoh tak boleh ajar, tapi cerdik dia tak tumpang. Sebab dia cerdik pun kami dia sendiri. Dia rasa dia sendiri. Itu masalah. Ya mudah-mudahan insyaAllah kita ni nak lagi kita mesti sendiri menginsafi. Ya menginsafi dia depan kita di atas keturunan Allah Subhanahu Wa Taala. Mestinya. Sebab kita kena jujur dengan diri kita. Hanya kita saja tahu apa benda yang tak betul yang kita buat. Jangan sampai kita tak nampak benda yang tak betul kita buat. Banyak orang dia buat benda salah, dia tak nampak benda itu sebab kita yang salah. Itu bahaya. Nak buat benda tak betul, contoh mudahnya motif kerja lah. Dia bukan wajib. Ini juga berkaitan amanah dan sebagainya. Banyak orang yang di kalau dia tak nampak pada buat salah. Itu yang besar. Sedang jemaah yang saya kasih sekian mudah-mudahan insyaAllah cubalah kita sedaya supaya dia senantiasa kita melazimi yang untuk mempelajari sirah-sirah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya adalah dia rasa rindu kita pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada rasa nak rindu, nak kenal bagaimana Rasulullah. Yang Rasul yang kami sebutkan di kabar turun Mahmud bulan Purnama. Kita macam mana lah Rasulullah. Kalau boleh dia ada kita rasa nak tengok Allah. Untung para sahabat yang sempat dengan bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita orang pada hari ini banyak masalah. InsyaAllah kita cuba akan dikenal oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam masyarakat. Dan lebih utama juga mudah-mudahan kita juga akan berada syafaat yang kubra yang berguna besar daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah amal kita semua insyaAllah. Jadi sudah jemaah yang saya kasih sekalian insyaAllah. Kita apa lagi pada pertemuan depan berkaitan beberapa 4 sifat mulia yang ditunjukkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia perlu mudah. Kemudian kita terlepas pandang. Perlu mudah. Jadi insyaAllah yang kita tahu bersama-sama akan buat kita sama-sama aman. Kenapa? Kita buat kerana inilah yang disuruh oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaAllah kita diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala yang untuk terus melazimi kita dalam majlis-majlis
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma aghfirna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-mutaba'ata li rasulika sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillah.